Bagaikan cendawan tumbuh industri kecantikan dan kesihatan menguat. கத்திய அழகு சாதனங்களுக்கு பதிலாக மூலிகையிலான அழகு பொருட்களுக்கு நல்ல கிராக்கி ஏற்பட்டுள்ளது. ரசாயன கலவை இல்ல. Dia macam mie goreng, tapi guna makaroni, apa ni, daging cincang dan sebagainya. Ya, sebelum masak tu nak kena ialah kita dah bodi-bodi apa ni semua kan. Kadang-kadang aku cakap, ya, kalau masak aku tak ini. Ajar pula anda akan menerima. Gently cleans with a touch of soothing lotion in every sheet. Trees and sticks? No thanks! Dilu CPZ9 mobile phone yang suan sambung. So it's easier to digest and help.